Baru-baru ini, pihak Jabatan Pengangkutan Jalan telah mengeluarkan peringatan agar semua pihak mematuhi undang-undang berkaitan cermin gelap. Menurut JPJ, kegagalan mematuhi undang-undang berkaitan tinted boleh dikenakan tindakan saman dan juga boleh dipenjarakan. Namun ketika isu tinted sedang hangat diperkatakan, kini itulah pula sebuah video yang memaparkan kenderaan rasmi JPJ dilihat menggunakan tinted yang sangat gelap. Yang menjadi persoalan, mereka menguatkuasakan undang-undang berkaitan tinted, tapi mengapa mereka sendiri tidak mematuhi undang-undang tersebut?